kan? Ha, kalau ada apa-apa tadi, patut boleh mengumumkan. Kalau ada apa-apa yang tak sikit-sikit boleh bantu, apa cuba cara lah kita bagi tahu kita kan. Kita akan cuba bantu. Dan tadi saya sebut tadi, Cikman sebut tadi, penyerahan kad jemputan pada mata pengantin dan bulannya. Kepada hari itu juga kita akan membagikan, memberikan sumbangan RM5,000 untuk satu pasangan. Maksudnya kita lah nak beli RM5,000 tu, nak beli kasut belly ke, nak beli kasut kelak ke, kawan dah lah. Ataupun nak kasut riu ke, kasut riu ke, ataupun untuk menggunakan sebahagian yang pernah hantaran belanja ke. Yeah. Itu pandai-pandai kan, pakar pengantin bincang sama-sama pasangan kita. Bila kita beli telefon baru, BlackBerry ke. Itulah, saya ingat.